Boleh. Oke, kalau boleh dengar, oke, ingat kita boleh mulakan. Sebelum kita mulakan, kita mulakan dengan umur kitab Al-Fatihah. Alhamdulillah. Okey, sebelum tu saya nak mengalu-alukan kehadiran semua, terutamanya guru matematik dan sains untuk program petang ini, iaitu Bengkes Analisis Data bagi percubaan SPM 2022. Selain itu, saya juga mengalu-alukan semua ketua-ketua bidang yang dapat hadir pada hari ini. Saya sebelum tu nak mohon maaf banyak-banyak atas macam satu program yang agak ad hoc untuk yang dirancanglah hari ini. Ini sebenarnya pun memang satu program yang diminta untuk buat. Tapi atas beberapa faktor sebelum ini kami tak tahu, tak pasti bila nak dibuat, dan akhirnya atas persetujuan semua daripada rakan-rakan SIC semua, jadinya saya terus rancang buat pada hari inilah. Ada lagi beberapa rakan kita yang nak masuk ni. Okey. Saya teruskan sebelum tu saya nak maklumkan program hari ini kita tak akan ambil masa yang panjang sebab saya rasa yang ini yang untuk awal ni iaitu PLSC semua rakan-rakan guru dah tahu. Jadi apa yang nak dilaksanakan hari ini bukannya satu kerja tambahan sebenarnya, ini adalah satu penambah strategi lah untuk cikgu-cikgu merancang program. Okey. Jangan risau, kita cuba habiskan tak sampai 40 minit pun. Kalau dapatlah. Tak ya. Ini ada berapa orang guru masuk ni. Okey. Ini latar belakang tentang PLC. Yang saya nak cikgu lihat adalah bahagian F tu. Okey, iaitu meningkatkan pembelajaran berasaskan sekolah dan sokongan kepada guru. Jadi ini pihak kami di PPD sendiri sebenarnya antara perkara yang kami nak cikgu Yusni lah kalau dapat boleh matikan dulu. Okey, jadi antara fungsi PPD sendiri adalah untuk memberi sokongan, jadinya atas show daripada pihak pengurusan PPD mereka amat mengalu-alukan apa yang sedang kami di unit sains dan matematik nak laksanakan, iaitu antaranya adalah analisis data itu sendiri. Okey, ini adalah antara bentuk sokongan yang kami hendak lakukanlah. Okey, di sini saya rasa cikgu pernah biasa lihat yang ini. Okey, untuk meningkatkan kualiti PDP dan seterusnya membawa kepada kecemerlangan sekolah. Okey, ini antara perkara yang kita boleh gunakan ataupun untuk mengenal pasti apa perkara yang boleh kita laksanakan atau program yang boleh kita laksanakan untuk meningkatkan kecemerlangan sekolah lah. Okey, iaitu sesuatu perkara yang kita nak buat adalah berdasarkan data. Bukan hanya semata kita lihat budak kita tu, kita terus nak laksanakan. Apapun kita kena buktikan berdasarkan data. Yang ini antara sokongan yang kami terutamanya unit sains dan matematik nak laksanakan. Okey, ini dia ada BAJ tentang pembelajaran. Okay, saya rasa yang ni saya tak perlu nak cerita, saya nak lebih kepada B idea yang ketiga iaitu tentang pencapaian. Okey, untuk B idea yang ketiga iaitu tentang pencapaian, di sini kalau cikgu lihat yang warna hijau tu ialah guru, panitia dan sekolah dapat menganalisis data serta maklumat dan menggunakannya untuk menjana penambahbaikan secara berterusan. Okey, di sini kami mulakan dengan percubaan dahulu. Dan subjek yang terlibat buat masa ini adalah dua subjek iaitu matematik dan sains. Mungkin akan datang, mungkin lebih luas lagi, tapi apa-apapun kita lihat dulu apa ni hasil daripada PSC analisis data melibatkan dua subjek, matematik dan sains. Okey, saya teruskan kepada ini fokus apa semua ni, saya rasa saya teruskan. Okay, ini adalah strategi PLC. Just ulang balik. Cuma dalam strategi PLC ni ada banyak.
kalau kita lihat kat sini ada 25. Tetapi salah satunya adalah analisis data. Okey, yang mana? Okey, yang inilah. Saya cikgu boleh nampak yang saya highlight yang ni. Data analisis. Okey. Okey, yang ini semua maksud kepada semua PLC yang ada. Okey, saya terus pergi kepada data analisis yang inilah. Tujuan hari ini yang kita nak laksanakan adalah analisis data PLC, iaitu mengkaji kolektif, secara kolektif mengkaji dan membincangkan data aggregate pengurit. Di sini kita pergi kepada percubaan SPM, iaitu kepada dua subjek, matematik dan sains, supaya kita boleh mencari pola, tema ataupun keadaan bagaimana budak kita serta melaksanakan penambahbaikan. Okay. Dan kalau kita lihat yang kepada bahagian yang akhir ni, iaitu mengkategorikan kembali dalam kumpulan yang berbeza. Maksudnya sekarang ni, daripada analisis data yang kita laksanakan, kita boleh rancang program ataupun tindakan kita selepas ini. Kalau kita lihat program jangka pendek yang ada ni adalah di antara percubaan ni nanti sehinggalah SPM nanti, kita boleh rancangkan berdasarkan data yang kita ada. Okey. Okey, saya teruskan. Okey, yang ini kalau kita lihat isu-isu bangkit sebelum ni, okey, iaitu kalau kita lihat yang pertama adalah penglibatan SISC Plus dan guru cemerlang dalam pelaksanaan PSC. Jadinya di sini saya dan juga rakan-rakan sains dan matematik serta rakan-rakan SISC dalam sektor pembelajaran, okey, kami bantu dalam penghasilan template bagi analisis data lah. Okey. Jadi daripada sini cikgu boleh gunakan semua bahan yang nanti yang ada yang cikgu akan lihat ni untuk boleh gunakan untuk subjek lain ataupun terus cikgu boleh rancang program dengan sebaik mungkin. Okey. Analisis item percubaan SPM 2023, subjek yang terlibat adalah subjek sains dan matematik. Okey, saya pergi sebelum pergi kepada bahagian slide yang seterusnya. Okey, saya nak maklumkan di sini ada 11 sekolah yang telah saya hantar link bagi analisis data tersebut. Ada lagi baki 13 sekolah yang masih belum dapat lagi. Jadinya daripada nanti petang ni kalau saya tak ada masalah, saya akan hantarlah. Okey, analisis item tersebut, link tersebut. Okey, saya terus buka link contoh yang sedia ada. Kita tutup dululah yang ni. Okey, kita sekarang ni sudah ada berapa ni? Oh, 46. Alhamdulillah ramai juga ni. Okey, sebelum saya pergi ni, diharapkan rakan-rakan guru dapat mengisi link kehadiran ni. Okey. Kalau tak ada masalah, petang ni saya masukkan dalam SPL KPM. Okey, itu saya. Okey, saya cikgu boleh nampakkan yang ini. Okey, ini adalah satu Google Drive untuk subjek sains. Okey, untuk matematik pun lebih kurang sama sahaja. Okey, di mana dia melibatkan semua sekolah. Kalau untuk sains kecuali SBPI lah, sebab SBPI tidak ada subjek sains. Manakala matematik melibatkan semua sekolah, ada 24 belas sekolah. Okey, yang saya nak minta cikgu laksanakan. Okey. Yang ini pun kalau cikgu dapat buat dengan atau melibatkan semua pelajar, saya ucapkan tahniahlah. Okey. Di sini kalau kita boleh lihat, boleh nampak tak ni? Kalau cikgu tak nampak, cikgu maklumkan saya boleh besarkan lagi ni. Okey. Okey, ini adalah sekolah mana ni? Saya pun bawa ubat banyak-banyak, saya dah terlupa dah. Okey, SMK Duma. Okay, ini adalah SMK Duma. Saya dah masukkan senarai nama pelajar. Dan saya mohon maaf kalau pelajar tersebut terlebih ataupun terkurang. Okay, saya mohon cikgu boleh tambah. Ataupun kalau cikgu rasa
Mungkin takut berlaku gangguan pada link-link yang sedia ada ni. Cikgu boleh minta maklumkan pada saya lah, nanti saya akan tambah. Okey, ini senarai pelajar saya dah masukkan. Ini adalah berdasarkan percubaan SPM, pertengahan tahun SPM yang lalu. Okey, nama-nama ni. Okey, saya maklumkan ada pelajar yang mungkin dah keluar ataupun ada pelajar yang dah masuk ke ataupun bagaimana saya tak pasti. Tapi kalau ada perubahan tersebut, harap maklumkan dan saya akan ubahlah balik. Okey. Ni ada senarai pelajar hampir semua sekolah saya dah masukkan. Okey. Untuk yang 13 sekolah yang masih belum dapat tu, insyaAllah akan dapat yang bentuk bentuk yang lebih kurang macam inilah. Okey. Sekarang ni nama murid, kelas, saya dah masukkan sekali. Kemudian jantina, mana yang diberi, yang telah dimasukkan semasa pertengahan tahun. Adalah. Kalau tak ada, cikgu boleh, cikgu boleh letak. Okey. Berdasarkan kertas sain yang pertengahan percubaan hari itu, okay, terdiri daripada dua kertas, satu kertas kertas satu objektif atau dan diikuti dengan kertas dua. Okey, untuk kertas satu objektif ataupun aneka pilihan, okey, cikgu boleh lihat di sini saya letak nombor soalan dan juga jawapan yang betul. Ini di sini adalah jawapan yang betul lah ni. Okey, apa yang yang boleh cikgu laksanakan. Cikgu, saya nak minta kalau untuk isi di sini bagi betul dan salah, cikgu hanya letak satu ataupun kosong. Ataupun tak letak apa-apa. Kalau maksudnya kalau yang betul, cikgu letak satu. Okey, kalau betul, cikgu letak satu. Okey, kalau salah nak biarkan saja pun boleh, letak kosong pun boleh. Biarkan macam ni pun tak apa. Okey, maksudnya kalau sini pelajar iaitu Arif Imran, betul. Letak satu. Okey. Bila cikgu dah letak begini dan di sini di bahagian bawah tu dia terus ada buat pengiraan. Okey. Terus ada buat pengiraan. Yang inilah dua orang yang betul dan ini adalah dia punya okey. Maksudnya sekarang ni di sini ada dia 2% lah untuk soalan yang ini. Okey. Jadi cikgu boleh buat kalau lihat kat sini dia dah siap dengan pengiraan. Dan formula ni saya ingat, kalau ingatkan mungkin betul, kalau salah nanti kita bincang balik lah. Okay, di sini siap buat kiraan semualah. Tapi untuk betul atau salah, cikgu yang tentukan. Okay, bukan saya apa semua. Jadi contoh macam Aidil Afiq ni, kita boleh lihatlah pada kertas mereka. Cikgu semua ada data tersebut. Okay, dan di sini dia terus buat jumlahkan lah. Okay, untuk kertas dua, okay, kertas dua, saya buat pemisahan dia. Contoh sekarang ni berdasarkan A, B dan C. Bukan A, satu A, satu, satu A, dua tak. Tetapi berdasarkan satu A, satu, satu A, satu B, satu C. Jadinya markah untuk satu A adalah dua. Jadinya untuk letakkan markah tersebut di antara kosong, satu ataupun dua sahaja. Okay. Yang ni saya tak ada buat penetapan lebih daripada dua tu dia akan jadi salah. Okay, tapi kalau cikgu letak lebih daripada dua maksudnya tiga atau empat maksudnya confirm lah. Boleh nampak itu adalah salah lah. Okay. Dan di sini terus ada buat pengiraan terus lah. Okay, di sini terus ada buat pengiraan. Okay, jadi cikgu boleh lihat mana soalan yang ianya apa ni tinggi peratus betulnya dan juga mana yang rendah. Okey, daripada ni saya juga terus kat sini ada bahagian A berapa jumlah ni semua dah ada lah ni di sini. Okey, diikuti dengan bahagian okey, yang ni bahagian next. Bahagian H pula. Bahagian B, jumlah bahagian B. Okey. Kemudian diikuti terus untuk bahagian C. Okay, ada jumlah. Untuk sain, dia kena pilih antara apa ni, soalan nombor 12 dengan nombor 13. Okay. Jadinya kalau pelajar menjawab tiga-tiga soalan, 11, 12, 13, maksudnya kena buanglah nombor 12 ataupun nombor 13. Jadi letaklah yang bahagian yang kita tak nak tu. Tolak, okay, akan dapat markah kat sini. Ini automatik lah ni. Okay. Dan terus dapat markah penuh iaitu jumlah dia antara kertas 1 dan kertas 2. Dan terus dapat peratus dan terus automatik grade tu dihasilkan. Okey.
Ni contohlah ni, ni baru satu, sebab tadi satu je yang dimasukkan, jadi ni je lah keadaan dia. Okey, daripada ni, okey, bila cikgu dah berjaya dapat masukkan semua ni, cikgu boleh lihatlah bahagian yang bawah ni. Okey, ini menunjukkan berapa peratus dia betul, berapa peratus dia yang tinggi ataupun yang rendah. Daripada ni cikgu boleh kesan mana soalan yang jadi isu ataupun masalah pada rakan pelajar, anak-anak murid kita lah. Jadi semua sekolah saya dah buat kan, cuma baru 11 sekolah yang telah saya hantar link tersebut. Okey, baru 11 sekolah. Selepas ni bila tamatnya kita punya Google Meet, saya akan hantar untuk baki yang lain. Kalau masih tak dapat lagi, saya mengharapkan daripada kutu-kutu bidang ataupun rakan-rakan cikgu boleh maklumkan kepada kutu bidang untuk maklumkan kepada saya semula. Saya akan hantar melalui kutu bidang. Okey. Okey. Sampai di sini ada nak kata apa-apa ke ataupun nak tanya ke? Ada cikgu? Sekejap saja ni, rasanya okey lah ni. Boleh macam ni? Okey, rakan cikgu. Ada apa-apa nak tanya? Tak ada. Sebab kalau ikutkan penerangan, itu saja yang perlu cikgu laksanakan. Okey. Daripada ni, okay, daripada yang ini, sebenarnya cikgu boleh juga gunakan bahan yang sedia ada ni. Cikgu boleh download dan cikgu boleh gunakan ataupun ubah untuk subjek yang lain pun boleh. Okey, yang inilah. Okey, cikgu dah pengajian, masukkan nilai. Bagi kertas satu, masukkan nilai satu untuk yang betul. Kertas dua, masukkan nilai bagi yang ada markah. Manakala untuk yang C, tidak mengubah formula. Saya harapkan sangat cikgu tidak ubah formula. Okay, saya ada data yang sebelum saya buat turun. Memang ada. Tapi saya mengharapkan cikgu tidaklah ubah formula. Okey. Dan juga ianya boleh dimak turun untuk kegunaan sendiri. Tak ada masalah. Okey. Sampai di sini. Saya mengharapkan soalan. Ada apa-apa nak tanya tak? Okey cikgu. Ada apa-apa nak tanya? Pada masa ini itu saja. Okey. Okey, tadi ada yang tanya dalam WhatsApp saja, tarikh tutup untuk pengisian ni. Saya sebenarnya memula perancangan daripada kami sendirilah. Kami sebenarnya tak mewajibkan untuk cikgu isi. Okey. Tetapi kalau cikgu kata nak tarikh tutup, saya boleh ke kalau sebelum bulan 1? Maksudnya dalam bulan dah view untuk hantar analisis. Boleh tak sebelum bulan 1? Maksudnya 31 hari bulan 12. Bagaimana? Kalau 31 bulan 12 bagaimana tu? Ke lambat sangat? Lambat sangat. Saya rasa terpulang kepada sekolah lah. Saya sendiri pun memang biasanya memang buat macam ni. Okey, lambat sangat. Kalau saya, sekolah saya sikit student saja, sekolah lain mungkin perlu masa yang lama. Okey. Terima kasih Cikgu Rosita. Okey, Cikgu Rosita daripada SMA Kuala Kelawang. Yang lain bagaimana? Yang itu dah itu saya, memang mudah untuk macam saya untuk just buat saja. Yang isunya adalah untuk rakan cikgu lah, untuk yang mengisi. Okay. But kadang ni untuk maklumat cikgu, benda ni sebenarnya saya telah gunakan semenjak saya mula posting tahun 2006 dan saya guna sehingga lah untuk berapa tahun saya menjadi seorang guru lah sebelum saya masuk ke sini. Okay, memang nampak kesannya bila kita boleh lihat kat mana yang menjadi isu besar. Jadi kita tak perlu nak mengajar semua tajuk ulang-ulang-ulang selepas daripada percubaan sehinggalah SPM.
kita just tumpu kepada tajuk-tajuk yang menjadi masalah. Terutamanya untuk anak-anak murid kita yang mendapat markah, maksudnya dia separuh-separuh je yang dia faham. Jadi ni. Ya. Okey, disebabkan pemalasan maksimum kan. Tadi dah ada nombor tu, bagus sudah. Lagi bagus kalau dekat nombor tu Cik Sadini ada tagging dia soalan bab mana, tingkatan berapa. Okey. Itu lagi best. Saya macam ni Cikgu. Dia sebenarnya untuk kami di sini yang benda tu memang tak ada satu jadi perkara yang utamalah untuk di situ. Tapi kalau cikgu boleh download yang itu, cikgu nak guna untuk diri sendiri, cikgu letak tajuk, saya rasa lebih baik. Dan andai kata cikgu rasa nak cadangkan juga, cikgu boleh beri balik semula kat saya lah untuk saya masukkan. Sebab di sini, kami di sini pun dah lama tidak mengajar, jadi mungkin jadi takut jadi macam sebab bila dah lama tak mengajar ni, kadang kami sendiri pun mungkin lupa tajuk itu tajuk apa. Kalau cikgu dapat bantu tu pun alhamdulillah, saya boleh saya masukkan. Cuma saya takut nanti kan ada berlaku kesilapan. Jadi kalau cikgu boleh bantu kat situ, saya akan ubah balik semula, tapi mungkin ambil masa yang lama sikit lah. Okey, lain ada ni slide terus, slide yang terakhir dah pun. Alhamdulillah. Okey, Cikgu Murali kata boleh. Cikgu Khalil berkata, Cikgu Marliza kata boleh. Okey, kat situ saya ucapkan terima kasih lah. Okey, apa yang PBD akan buat untuk data-data begini? Okey, ini PBD pula. Tadi yang saya cerita lebih kepada Cikgu. Okey, untuk kami, saya akan banyak gunakan bila melibatkan dialog prestasi di peringkat negeri dan juga kebangsaan. Tajuk-tajuk yang menjadi masalah besar untuk yang selalu murid-murid kita jadi masalah, memang kami akan bawa. Dengan ada datanya dia jadi lebih kukuh lah. Bukannya hanya kata murid tidak menguasai tajuk ni, tajuk ni, tajuk ni. Tapi sebab pihak yang lebih tinggi, mereka akan tanya apa data yang nyatakan perkara-perkara ni. Jadinya itulah sebabnya antaranya kami memang kalau boleh, kalau dapat cikgu laksanakan masukkan itu tu, banyak membantu pihak kami lah. Itu kan kadang-kadang banyak sangat bila kami nak dapatkan data, kami buat Google Drive, Google Form, tanya balik. Itu jadi masalah kat situ lah. Okey, sampai di sini. Ingat saya itu sahaja kot. Okey, yang saya nak maklumkan. Dari sekejap saja kalau cikgu dapat memahami dengan baik. Okey, Cikgu Rizita, ada lagi? Oh, tak ada. Tertekan je tu. Ingatkan bincang soalan sekali, tidak ya? Okey, kalau cikgu dah tanya pasal soalan. Saya rasa kertas 2 tu kan, bahagian A tu melampau soalan dia. Okey, sekejap eh. Saya kalau cikgu dah sebut yang itu, saya buka yang apa yang dah saya buat, tapi tak siap lagi sebenarnya. Okey, saya sebenarnya ada buat satu bahan. Seperti mana tahun-tahun sebelum ni, iaitu jawapan untuk dalam bentuk PowerPoint bagi kertas 2 matematik. Sebab masa saya sempat buat yang tu je dan hampir siap lah. Saya pun dah lupa mana saya letak. Okay. Okey. Kalau cikgu lihat kat hadapan ni, ini adalah apa ni? Percubaan SPM 2022 kertas 2 bagi matematik. Maaf, sains saya tak buat, memang tak dapat nak buat lah. Dan saya nak minta bantuan daripada rakan saya pun, mungkin saya takut dia tak berkesempatan nak buat, iaitu Pak Hafiza. Okey. Tapi buat masa ni saya sempat buat matematik dan hampir siap. Okey. Yang ini adalah untuk nombor 1. Dan secara jujurnya saya, kalau balik muda sebagai cikgu pun, saya terkejut soalan nombor 1. Kenapa dia bagi trigonometri? Okay. Dan apa yang kami lihat
lepas bincang saya dengan Cik Jamudin, soalan ini telah jatuhkan moral rakan apa ni lah anak-anak murid. Tengok soalan yang ini habis. Okey. Tapi saya bagi saya sendiri secara jujurnya yang untuk yang ini kita tak pasti hadap juga. Sebab soalan yang akan datang kita tak pasti bagaimana dan kadang-kadang bagus juga dia bagi soalan yang begini. Ah, okey, ada soalan. Okay. Saya bila nak tanya, PPD tak ada ke modul? Kalau tanya, ada tak modul tak? Jawapannya ada. Okay. Tapi untuk kami buat sendiri, tak ada. Okay. Kalau setakat modul, banyak. Cikgu boleh dapatkan kalau terutamanya daripada Telegram, soalan percubaan. Dalam tu banyak modul. Cikgu boleh gunakan. Untuk hanya buat modul dan bagi saya ianya tak perlu. Okey, bagi kami ianya tak perlu setakat ianya hanya jadikan satu program atau setakat satu bahan bagi saya kami tak perlu. Bagi dan saya sendiri pun apa yang saya buat iaitu pemakahan untuk percubaan SPM tu yang sedia ada, buat maksudnya saya sempat buat kertas dua matematik, saya rasanya itu lebih membantu. Modul pada penangan saya sendiri cikgu boleh dapatkan daripada banyak tempat. Rasanya tak ada masalah, gunalah. Mereka pun dah pernah buat tu. Kadang-kadang ada yang terutama macam contohnya dari Perak, mereka dah beri secara percuma. Seingat saya Kedah, Terengganu pun ada. Okay. Dan untuk yang PowerPoint ni saya rancang akan buat lagi satu atau dua negeri sebelum eksperimen sebenar dan insyaAllah saya akan berhantarlah beri semula kepada cikgu. Okay. Cikgu gunakanlah yang sebaik mungkin. Okay. Koleksi soalan matematik untuk bantu pelajar saya ingat pun banyak dalam apa ni Telegram ke apa semua, cikgu boleh ambil dan cikgu boleh gunakan. Sebab untuk banner soalan ni pun kadang-kadang kalau setakat main banner saja takut dia tidak ikut standard SPM. Okey. Boleh juga. Jangan marah ya. Okey. Okey. Ada yang lain. Okey, yang ini saya tunjukkan balik semua PowerPoint ni, ni tak siap lagi. Okey. Ha, inilah ni saya cuba buat yang sedia ada. Mungkin lepas ni cikgu boleh gunakan dan kalau siap dalam minggu depan saya akan hantarlah ini sebab dia punya apa ni? Animation tak siap lagi ni. Okay, saya siapkan jawapan ni. Soalan, jawapan. Okay, inilah keadaannya. Okay, nanti saya akan tahu semula dan kalau ikutkan perancangan sebenarnya saya lepas ni saya nak buat untuk matematik tambahan. Okay. Okay. Sehingga saya ini yang mungkin saya gunakanlah untuk bantu rakan cikgu. Tak siap lagi ni. Itu yang dia belum apa ni lagi. Ha, ni soalan yang terakhir pun saya tak siapkan lagi jawapannya. Okey. Ada lagi cikgu. Saya mohon maaf lah ini. Yang ni masih tak siap sebab nak buat yang ini pun saya kena ambil masa tu masa yang lain. Bukannya waktu kerja. Sebab memang tak sempat. Bila nak buat je kan contoh yang waktu masa ni bila nak buat saja akan ada banyak gangguan. Ada yang tak sempat nak buat. Okey. Ada lagi cikgu. Saya sebenarnya untuk pembincangan soalan kita macam bagi saya tak perlu lah tu kot, untuk bincangkan sekarang ni. Okey. Okey, ada lagi? Cikgu. Okey, sebelum saya lupa. Baru ni ada mesyuarat dengan pihak jabatan. Mereka sekarang ni nak beri tumpuan kepada pelajar-pelajar yang markahnya kurang daripada 10 single digit. Okey. Dan mereka minta pihak di PPD, jabatan PPD untuk rancang program khas untuk mereka ni. Jadinya mungkin pihak sekolah boleh menyambut juga, iaitu mungkin boleh adakan program-program yang tersendiri untuk mereka yang tak hadir, mereka yang hanya markahnya bawah daripada 10. Okay. Itu sajalah ikut yang mereka sekarang ni lebih beri tumpuan. Dan kalau kita lihat dalam untuk subjek bahasa Melayu, mereka dah ada untuk daerah Jabatan Jelbu iaitu pelajar 62, iaitu pelajar-pelajar seramai 62 orang yang bawah 10 semasa pertengahan tahun yang hari itu. Jadi mereka pun dah beri tumpuan kepada pelajar-pelajar tersebutlah.
Okey. Ada lagi cikgu? Cikgu Ruzita, Cikgu Khalil, Cikgu Syarizal. Untuk makluman kepada cikgu. Ya, Cikgu Ruzita. Tiada sudah. Mau jawab tiada sudah. Okey, saya nak maklumkan program yang hari ini saya jadikan sebagai satu program panitia daerah. Diharap nanti kepada sekolah panitia daerah untuk tahun yang ini jadikan ia sebagai boleh buat apa ni lah. Kami ni mesyuarat. Apa yang dipanggil? Laporan. Okey, untuk program hari ini. Okey, ni program ni pun kita dah rekod. Nanti saya akan serahkanlah jadikan ini sebagai satu laporan. Okey, cikgu Lailai, cikgu Melinda dari SMK Bertang, cikgu Loy, cikgu Lim, cikgu Aliza. Okey, dan lain-lain lah. Okey, kalau betul-betul tak ada, saya ucapkan terima kasih atas kehadiran hari ini. Okey. Link kepada mana-mana yang masih belum dapat nanti saya akan cuba hantar. Tetapi kalau masih tak dapat juga, takut saya terlepas pandang, cikgu boleh minta kepada semua ketua bidang untuk maklumkan kepada saya dalam grup ketua bidang, WhatsApp ketua bidang, untuk maklumkan sekolah masih belum dapat link tersebut. Okay, InsyaAllah saya akan hantar semula lah. Okay. Saya minta maaf, saya akan hantar melalui untuk link ni melalui ketua bidang. Okey, hanya melalui ketua bidang. Okey, kalau ada masalah apa-apa rujuk pada ketua bidang untuk maklumkan kepada kami lah bidang unit standar matematik. Okey, jika tidak ada apa-apa lagi, saya minta kepada semua untuk mengisi link kehadiran sekali kepada yang belum lah, terutama yang baru masuk. Dan selain tu, selepas ni saya akan hantar link untuk record pula. Okey. Okey, daripada saya itu sahaja. Jika ada sebarang masalah, boleh di mana yang saya maklumkan tadi, maklumkan melalui kutub bidang lah. Okey. Daripada saya itu sahaja. Saya mohon maaf lah kalau ada sebarang kekurangan ke apa semua. Alhamdulillah kita dapat habiskan majlis dalam lebih kurang 40 minit sahaja. Okey, daripada saya itu sahaja. Sekian, terima kasih. Terima kasih. Okey, Cikgu Mazli. Terima kasih, Cikgu Mazli. Okey, terima kasih, Cikgu Syarizal. Okey, baik. Okey, ada yang bertanya tentang soalan akhir tahun. Okey, untuk akhir tahun kita adalah selaras. Okey. Pihak yang ini adalah di bawah bidang pihak jabatan. Okey, pihak jabatan. Jadinya saya dimaklumkan seminggu terakhir akan dihantar soalan ni melalui online ataupun bagi email ke apa semualah. Sama seperti mana soalan tengah tahun hari itu. Itu keadaannya. Okey. Baik, terima kasih dah ramai keluar. Okey, saya ucapkan terima kasih. Ya, saya Cik Sadini. Ya, cikgu sini. Ya. Jadi ke bulan 12 ni PAT tu? Sejak tahun. Kita masih tak terima lagi makluman masih tak terima lagi makluman penangguhan ke apa ke. Kalau tak terima lagi, kita anggaplah ianya masih mengikut pada jadual itu saja. Kenapa maksudnya jadi ya? Saya nak jawab, itu jawapan saya. Kita tak terima apa-apa, jadinya kita anggap ianya seperti mana dalam jadual. Sebab ini adalah di bawah perancangan jabatan. Itu saja. Boleh cikgu Aziz. So bila rasanya dia punya apa tu? Tarikh tetap dia tu lah. Tarikh tetapnya kalau ikut kan 4 hari bulan lah. 4 bulan 12. So on lah tu? Ya lah kalau ikut kan. Okay, terima kasih. Alright, baik. Okay, ada soalan. Kita bolehlah tanya. Mana saya boleh jawab, saya akan jawab lah. Sebelum kita keluar. Okey, kalau tak ada saya terus stopkanlah untuk semua ya. Minta maaf atas gangguan pada petang ini. Saya harap cikgu berbahagialah dengan selepas inilah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, saya tutup ya.